Go. Okey. Lepas. Ya. Okey. Kita ambil dulu. Alright. Pindah cepat para semua hikers. Buat ni. Dah boleh pot lalu. Bye sikit. Ha? Bye sikit. Bye. Lama sikit tu. Ha, okey.
Nampak ni, nampak dari atas kan? Nampak. Lagi bila nampak. Lagi weh, lagi. Legend. Best. Mesti kena repeatnya. Dah ha? Yes, best. Kena cuba. Syok bosku. Kita lagi. Syok. Okay, ini adalah aktiviti Waterfall Abseiling. Ketinggian lebih kurang 200 meter.